Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini saya akan menyampaikan sedikit sebanyak tentang keputusan SPM, STPM dan STAM yang saya dapat laporan daripada PPD Daerah Tampin. Di peringkat SPM, PPD Tampin telah membuat satu analisa daripada 10 buah sekolah menengah kebangsaan dan 2 sekolah agama bantuan penuh kerajaan. Analisa SPM pada tahun 2020 di daerah Tampin meningkat daripada 5.13 kepada 5.03. Ini peningkatan 0.10 tahun daripada tahun yang sebelumnya. Dan sekolah yang cemerlang bagi SPM tahun 2020 daerah Tampin ialah sekolah menengah agama Repah, di mana GPS-nya 2.41. Di peringkat STPM, 3 buah sekolah yang menawarkan jurusan ataupun peringkat pengajian STPM, di mana Tampin memperolehi 2.83 PNGK, iaitu nombor 1 di Negeri Sembilan. Dan Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Abdul Rahman Gemas mendapat yang terbaik di daerah Tampin, di mana GPS-nya ialah 3.05. Sementara STAM yang ditawarkan di Sekolah Menengah Ma'had Ahmadi di Gemencih mendapat GPS 1.8. Sekarang jom ikuti saya menemuramah pelajar-pelajar yang mendapat kecemerlangan ini. Okey, pada pagi ini kita akan bertemu dengan pelajar daripada sekolah Datuk Taha Gemencih yang mendapat keputusan cemerlang dalam SPM yang lepas. Beliau adalah di antara pelajar yang cemerlang, di mana dia mengambil 11 mata pelajaran mendapat A. Straight A, 11. Ini satu kejayaan yang cemerlang dan tahniah kepada adik kerana mendapat kejayaan cemerlang. Jadi boleh bagi tahu latar belakang? Boleh. Hai semua, nama saya Chan Yusin. Saya ialah bekas pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Muhammad Taha. Dalam SPM yang lalu, saya telah mendapat keputusan 11A, iaitu 6A+ dan juga 5A solid. Dengan ada keputusan ini, saya telah menerima tawaran daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan yang terletak di Kuala Pilah. Ya. Tahniah kerana mendapat tawaran daripada Kolej Matrikulasi. Apa yang mendorong adik mendapat kejayaan cemerlang? Actually, ada banyak yang mendorong saya untuk berusaha supaya dapat mendapat keputusan cemerlang. Yang antaranya ialah sebab ibu bapa saya. Mereka selalu memberikan kata-kata semangat kepada saya supaya saya boleh terus berjaya dalam SPM. Yang kedua tu cikgu-cikgu sekolah, sebab cikgu-cikgu sekolah memang sangat mengambil inisiatif untuk membantu pelajar. Contohnya, pihak sekolah banyak menganjurkan bengkel, walaupun secara online, tapi memang berguna, memberikan semangat dan motivasi kepada saya. Okey. Apa cabarannya ketika adik berhadapan dengan corak pendidikan PDPR ini? Yang ini memang sangat mencabar, sebab untuk makluman semua, batch saya juga digelar sebagai batch SPM COVID-19. Sebab kami sangat jarang balik ke sekolah dan semua PDP adalah secara online. Ini sangat mencabar kerana saya tinggal di luar bandar. So internet agak slow sikit, dia susah sikit nak access. Tiba-tiba kalau dalam kelas online, tiba-tiba terkeluar pula. Yang tu memang ada masalah. Yang kedua tu cabaran secara mental. Sebab tak silap saya, SPM sebenarnya akan dilaksanakan pada bulan Oktober tahun 2020. Tapi sebab pandemik COVID ini, KPM terpaksa menundakan sehingga bulan Februari 2021 demi keselamatan semua.
So SPM memang sangat stres, tingkatan 5 memang sangat stres. Tambahan pula ditunda dan ditunda lagi. So itu memang satu cabaran cukup hebat lah. Ya, sangat stres. Macam kita nak itulah kan, maknanya bila patutnya terlaksana, tiba-tiba ditunda. Ini satu cabaran cukup lah. Maknanya tekanan jiwa itu agak mendesak gitulah. Ada tak tip-tip yang boleh dijadikan satu asas untuk adik beritahu kepada kawan-kawan yang akan mengambil peperiksaan pada tahun ini yang lebih sama hampir cabarannya, ya, supaya dia dapat cemerlang, keputusan yang cemerlang juga? Sebenarnya tip saya tak istimewa sangat, saya rasa semua orang boleh buat. Cara saya belajar ialah saya buat banyak past year paper. Lepas tu, lepas dah trial exam, buat banyak-banyak soalan trial negeri lain. Sebab soalan tu memang berformat SPM, dan kalau adik-adik semua dah mahir buat, memang boleh skor dalam SPM. Tapi sebelum buat latihan tu, kenalah pastikan dan menguasai semua topik. Untuk saya, saya dah listkan satu list yang berkaitan dengan semua subtopik-topik. Lepas tu saya akan tengok, okey, topik ni saya dah mahir, saya tick. Kalau tak, saya akan ulang kaji balik, pastikan dan menguasai semua, baru saya buat soalan. Maknanya kita fokuslah kepada apa yang kita nak, ya. Okey, apakah cita-cita dan apakah harapan adik pada masa akan datang untuk diri adik, keluarga dan juga negara kita? Saya memang bercita-cita nak jadi seorang doktor perubatan. So kalau berrezeki, saya ingin sambung di kos medik. Saya berharap future, in the future, saya boleh jadi seorang doktor yang baik, seorang yang memang berbakti kepada negara, dan negara kita boleh terus maju seperti negara-negara maju lain. Terima kasih dan tahniah sekali lagi, dan kita doakan supaya adik berjaya dengan cemerlang dan mencapai cita-cita yang dihajatkan. Terima kasih. Terima kasih YB. Calon daripada STAM, Sijil Tinggi Agama Malaysia, yang mendapat keputusan cemerlang yang ada di daerah Tampin. Jadi boleh terangkan sedikit latar belakang? Nama saya Suriani Hayati binti Zulkifli Ranjan, dan saya bersekolah di Sekolah Mahat Ahmadi Gemencih, STAM. Dan alhamdulillah saya memperoleh keputusan Mumtaz Sufi. Mumtaz Suci, ya? Mumtaz Sufi. Mumtaz Sufi. Satu keputusan yang cemerlang dalam STAM, ya. Mana peringkat yang tertinggi, yang teratas sekali, ya? Dah dapat keputusan untuk melanjut pelajaran di mana? Sekarang ni masih menunggu lagi untuk melanjutkan ke universiti tempatan. Jadi cita-cita tu nak masuk ke mana? Cita-cita saya, saya nak masuk ke universiti UIA lah. Antaranya UIA. UIA. Universiti itu apa nama tempatan lah, ya. Bukan luar negara, ya. Tahniah kepada itu dah mendapat keputusan yang cemerlang, dan apa ya tip yang boleh menyebabkan, ya, saya panggil adik lah, ya. Adik mendapat pencapaian yang cemerlang, ya. Antara tipsnya adalah selalu ikut apa yang dipesan oleh asatizah saya lah di Mahat. Antaranya kita ni selalu kena belajar secara kumpulan. Itu amat penting. Sebab dalam STAM, pelajarannya semua berkaitan dalam bahasa Arab. Dan perlukan hafalan. Dan perlukan pemahaman yang mendalam. Lepas tu, ada cabaran tak dalam berhadapan dengan pendidikan PDPR? Cabaran? Antaranya bila kita kat rumah, PDPR online, kita sorang-sorang. Kita tak ada secara depan-depan dengan cikgu tau. Dengan ustazah kita. Jadi, kita banyak kena muhasabah diri, kena kuatkan hati kita sendiri. Maksudnya kita disiplin tu penting. Kita kena masa kita lah. Kita kena pancut bila masuk kelas. Okey, jam sekian-sekian kita kena masuk lah. Macam tu. Tak boleh. Tak boleh, ya. Itu orang kata culas lah. Jadi kena maknanya fokus, ya, kena disiplin, kena jaga masa dengan baik, ya, dan sebagainya, ya. Siapa yang mendorong, ya, yang boleh mencapai kejayaan yang begitu cemerlang dalam, bukan mudah, ya. Semua subjek itu dalam, ialah subjek agama, kemudian bahasa Arabnya, ya. Siapa yang mendorong, yang boleh mencapai kejayaan cemerlang begitu, ya? Yang mendorongnya ialah
ibu bapa saya jugalah. Ya. Antaranya ibu bapa saya, sebab ibu bapa saya bukannya orang yang senang-senang. Okay. Jadi saya betul-betul buat betul-betul sebab saya memang nak banggakan ibu ayah saya. Keluargalah. Ah ya, keluarga saya. Ustaz-ustaz, ustazah yang berharap kami semua dapat keputusan yang cemerlang. Saya nak bagi lah. Tips-tips yang boleh diambil, yang boleh dipelajari oleh kawan-kawan supaya dia juga mencapai pencapaian yang cemerlang macam adik juga. Antaranya sekarang ni macam mana cakap, antara tips dia bila kita belajar online memang susah, bukan senang lah sebab kita tak belajar depan-depan dengan cikgu. Lepas tu jangan putus asa lah. Bila kita seorang-seorang, kita akan rasa cepat nak mengalah. Jadi kawan-kawan yang adik-adik yang ambil STAM tahun ni, jangan putus asa, kuatkan semangat. Lepas tu bila ada apa masalah, terus message rakan-rakan sendiri, ustaz-ustazah, bincang, call. Tu memang kena aktif kat situ lah. Jangan senyap seorang-seorang, tak boleh. Jangan kita selesaikan masalah kita sendiri lah. Kalau ada masalah, kita rujuk kepada orang. Tak faham lebih, ke? Cepat-cepat soalnya satu. Terima kasih kerana dapat berjumpa dan dapat kita berkenalan. InsyaAllah kita mendoakan supaya adik lebih cemerlang lagi pada masa akan datang lah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi ini kita nak bertanya sedikit sebanyak kepada calon STP pada tahun yang lepas, dan dia mendapat satu keputusan yang agak cemerlang bagi daerah Tampin, iaitu mendapat 4 flat. Nama siapa ya? Nama saya Nawanisha, anak perempuan saya ke. Saya belajar di sekolah SMK Tunggu Masa Tampin. Saya tinggal di Taman Gunung Mas. Bapa saya merupakan seorang pemandu lori dan ibu saya merupakan seorang suri rumah. Apa cabaran yang paling krusial ketika belajar? Cabaran dia sebab kita semua terpaksa go through online classes kan. So dia memang berbeza daripada kelas fizikal yang kita telah lama dah used to. So masa belajar online tu ada banyak cabaran sendiri. Kita tidak dapat jumpa dengan cikgu, tak boleh discuss kalau ada soalan apa-apa ke. So memang cabaran dia banyak lah sebab tempoh dia pun dah extend sikit, dah 2 tahun dah. So dah ada banyak cabaran lah dalam belajar online tu. Tapi macam mana menghadapi cabaran itu? Memang rajin kena tanya cikgu ke, WhatsApp cikgu ke, lepas tu berbincang dengan kawan-kawan, macam semua. Apa pesan itu kepada kawan-kawan di luar? Kalau kita nak dapat keputusan yang cemerlang ni, memang kita kena semua konsisten dalam mengulang kaji pelajaran, kena rajin belajar, lepas tu merancang masa tu dengan baik. Oleh sebab tu boleh dapat keputusan yang cemerlang. Dah dapat itu keputusan untuk melanjut pelajaran di mana? Saya telah mendapat tawaran di Universiti Kebangsaan Malaysia untuk melanjutkan psikologi. Lepas tu saya juga mendapat tawaran di Universiti Malaya untuk melanjutkan undang-undang. Okey, mana satu yang nak dipilih ni? Dua pilihan. Saya berhasrat untuk menjadi seorang clinical psychologist, so saya ingin menyambung di Universiti Kebangsaan Malaysia. Tetapi sekarang saya dah attend kedua-dua interview, so tengok macam mana nanti. Okey, berminat ke arah itu psikologi daripada menjadi ahli undang-undang ya. Mengapa ya? Sebab saya rasa being a psychologist will help me to improve kehidupan orang lain, so saya lebih berminat kepada menjadi seorang psychologist. Okey, apa harapan pada masa akan datang? Saya berharap untuk menjadi seorang yang successful lagi dan menyampai semua cita-cita saya dan menjadi seorang yang lagi successful dalam future nanti. Okey, terima kasih kerana sudi datang dan sudi untuk di soal jawab dalam ahli parlimen. Saya mengucapkan selamat maju jaya dan selamat berjaya dengan cemerlang pada masa akan datang dan menjadi warga negara yang baiklah pada masa akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
saya merakamkan terima kasih kepada PPD, pengetua-pengetua, guru-guru, ibu bapa dan juga murid-murid yang telah bersungguh-sungguh untuk mencapai kejayaan cemerlang. Saya berharap kepada murid-murid dapat melanjutkan pelajaran yang lebih tinggi dan dapat membina syakhsiah rupa diri, akhirnya akan dapat membina masyarakat, membina negara dan membentuk satu gagasan negara yang baik pada masa akan datang. Saya ucapkan terima kasih dan tahniah kepada semua masyarakat dan juga orang yang terlibat di dalam membentuk ataupun di dalam membina pencapaian yang baik pada pelajar-pelajar kita pada tahun yang lepas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.